Assalamualaikum dan hai semua. Dah lama Moh Kita, channel Moh Kita tak ada suara ataupun tak bersuara. Kali ini kita keluarkan suara yang tak berapa nak keluar. Kita akan masak daging bersama telur dan lada hitam. Bahan-bahannya adalah mudah-mudah saja. Kita perlukan daging yang telah dipotong kecil, telur ayam lah kan, telur itik hanyir, agak hanyir sesuai untuk masak tertentu saja. Tu bawang Holland, halia dipotong seperti itu, cili merah dipotong atau dihiris nipis, putih jagung, lada hitam, bawang putih dan sedikit garam. Kita juga perlukan minyak masak. Itu adalah bahan-bahannya. Dan seterusnya adalah bahan-bahan mengikut sukatan atau timbangan seperti biasalah, yang macam Moh Kita, channel Moh Kita biasa buat. Kita akan bubuh sukatan atau timbangan, mengikut sukatan atau timbangan. Kita boleh refer dekat page yang ni lah untuk sukatan dan timbangannya. Mula-mula kita tuang minyak masak ke dalam kuali dan kita panaskan. Masukkan bawang putih yang telah diiris nipis, tumis bersama dengan halia yang dicincang ataupun dipotong lidi kecil-kecil tu. Kita tumis sehingga bawang putih menjadi layu ataupun kekuningan. Masukkan serbuk lada hitam. Dah tu kita kacau lah, kacau sehingga naik bau, sehingga agak masak lah. Kita masukkan daging, masukkan ke semua daging tu dan kita kacau, kacau sehingga daging tu masak. Kalau nak tengok dia masak macam mana, kalau dah goreng tu daging tu dah kehilangan warna merah lah. Setelah itu kita masukkan putih jagung. Putih jagung ni terpulang lah nak banyak mana. Untuk ada sayur, masakan ni berserta dengan sayur. Masukkan bawang Holland, kacau sehingga agak layu lah bawang putih, bawang hijau. Bawang Holland tu dah jadi layu dan putih jagung pun layu. Kita pecahkan telur. Pecahkan telur ni untuk kita tengok lah ada benda asing, kita boleh buang lah. Lagipun kita nak pukul telur tu dahulu. Jadi kita dah pecah, kita pecahkan lah. Nampak telur ni belum jadi ayam pun dah pandai lari. Kita pecahkan dan kita pukul ala-ala macam nak masak telur dadar tu. Kita readykan je dulu. Daging yang telah dimasak bersama sayuran tu, kita masukkan garam dan cili merah. Kita kacau sehingga sebati semuanya. Dah sebati tu kita boleh masukkan telur yang telah dipukul tadi lah. Masukkan semua telur tu dan kita kacau rata sehingga telur tu membeku. Membeku tu maksudnya dah jadi macam masalah ketul-ketul macam tu bersama daging tu. Tu dah melekatkan daging tu dengan bahan-bahan lain tu. Barulah kita tutup api dan hidangkanlah. Boleh makan nasi dengan sambung hidangan ini panas-panas, memang sedap, terutama rasa lada hitam tu. Okey, sekian, terima kasih, selamat mencuba.